Mungkin saya perkenalkan diri dulu lah untuk mungkin audiens semua yang ada di hadapan kita semua. Nama saya Razman bin Durhan. Saya berasal daripada Kinabatangan. Sebelum ini saya mengambil jurusan matematik dengan ekonomi di Universiti Malaysia Sabah. Dan mungkin kalau dalam bidang kepimpinan pun saya sama juga dengan sahabat saya yang di depan. Saya bekas presiden MPP pada tahun 2020-2021 lah. So sedikit pengenalan berkenaan dengan diri saya pula. Mungkin Saudara Jivian mungkin boleh perkenalkan diri juga. Oke, terima kasih Razman. Kalau saya pula, nama saya Muhammad Jivian Johan Wira. Orang panggil saya Wira lah. So saya berasal dari Sendakan, Sabah. Background pendidikan daripada Universiti Malaysia Sabah 2019 dan juga Universiti Sains Malaysia 2022. Baik, so itu ya betul kan kalau pengenalannya tuh. Ya, itu ya betul setakatnya. Ya, itu kali ya. So mungkin itulah kita mesti berbalik kenapa kita ada di sini lah kali kan. Iya, saya pun heran juga kenapa saya dipanggil kan, tapi bilang orang sebagai tanggung jawab kita punya tanggung jawab moral lah bahkan sebagai warga negara Malaysia dan juga anak watan Sabah ni kan. Apabila ada isu-isu yang kalau kita tengok ada kontroversi sikit, kita perlu tampil lah untuk menjelaskan. Apa isunya tu? Isunya ni dia begini Man. Dia sebenarnya isu ada satu klip video yang tular di luar negara yang mana kalau kita tengok ada upacara menurunkan bendera Malaysia dan digantikan dengan bendera Sabah dan Sarawak. Saya pun kurang pasti apakah motif individu-individu yang terlibat dalam klip video tu. Mungkin Razman pun ada tengok ni video ni kan Man? Saya ada tengok di media sosial terutama di TikTok lah. Sebab rasanya dia bermain selama ni kalau orang bilang FYP lah, sentiasa keluar di TikTok. Tapi seperti yang disebut oleh Saudara Jivian tadi juga, saya pun masih curious lah kenapa benda ni mungkin selepas beberapa tahun kita di Malaysia tiba-tiba dalam pembentukan negara Malaysia ni tiba-tiba dibawakan isu benda beginilah. So mungkin apa pandangan Saudara Jivian berkenaan dengan isu ni lah? Mungkin kalau bagi saya lah kan Man, saya punya pandangan kampung-kampung lah kan Man. Dia lebih kurang begini Man. Dia buat video tu kan berkesempatan dengan Hari Malaysia 16 September. Dan saya lihat video ini pun turut mendapat respon daripada kita punya Tan Sri IGP kan, yang mana satu sidang media telah dibuat dan juga siasatan pun sedang berjalan berkenaan perkara ini. Kita pun tidak mau mengulas terlalu panjang berkenaan isu ini sebab masih dalam siasatan. Tapi apa yang kita boleh mungkin kita boleh ceritakan pada hari ini adalah berkenaan tentang sentimen mau keluar dari Malaysia itu. Saya pikir isu ni yang sentimen mau keluar dari Malaysia ni bukan baru, tapi dia sudah lama tertanam sebilangan kecil kita punya rakyat Sabah maupun Sarawak. Sebab kalau kita lihat ada golongan-golongan sebegini, ibarat bilang orang sesudah hujan cendawan timbul. Lebih kurang begitulah Pak. Jadi dorang ni saya tengok ada kepentingan tersendiri lah yang nanti kita akan bahaskan lebih mendalam lagi lah dalam kita punya podcast ni kan. Tapi kalau kita lihat sebenarnya golongan-golongan seperti ini mereka ini tidak memahami bagaimana sebuah negara bangsa itu diwujudkan ataupun dibina. Sebab Malaysia ni dia bukan kerja satu orang Melaya saja lah. Dia adalah bilang orang persetujuan antara wilayah-wilayah untuk membentuk sebuah negara yang namanya Malaysia. Sebab kalau kita lihat dan saya pun rasa agak terkilan jugalah. Sebab ada individu ataupun sebilangan kumpulan kecil ini yang ada hasrat membawa ataupun menyebarkan propaganda untuk keluar daripada Malaysia. Mereka tidak paham. Sebab kalau mereka sedar dan mereka meneliti soal sejarah itu sendiri, kita orang Sabah mempunyai peranan yang penting dalam pembentukan Malaysia itu sendiri. Yang mana kalau kita lihat
melalui penubuhan jawatan kuasa kerja Solidarity Malaysia, yang mana pada tahun 63 pun Tun Fuad Donald Stephen pun telah dilantik sebagai chairman, yang mana jelas orang Sabah diberikan peranan yang begitu penting dalam jawatan kuasa pembentukan Malaysia. Mungkin untuk setakat ini mungkin itu saja yang saya boleh utarakan lah. Mungkin kita boleh bagi kepada Razman untuk ulas dengan lebih lanjut. Tapi mungkin sedikit, mungkin saya mau tanya soalan mungkin kan daripada apa yang sudah diulas tadi. So salah satu mungkin hujah yang diketengahkan oleh golongan-golongan kecil tadi itu adalah mereka mengatakan bahawa Sabah ni kenapa dia sebenarnya ketika mana dia dibentuk ataupun ketika mana dia menyertai Sabah, Sarawak dan Malaya untuk membentuk Persekutuan Malaysia, dia tidak sah kerana disebabkan pada waktu tersebut kita belum ada membuat undian lah, maksudnya kita belum ada PRN pun pada waktu tersebut. Tiada satu, maksudnya pemilihan secara demokrasi lah untuk kita betul-betul memilih siapa pemimpin kita pada waktu tersebut. So bagaimanakah sebenarnya, mungkin kalau salah satunya mungkin yang kita boleh menyangkalnya dari sudut Suruhanjaya Kobalt itu sendirilah, macam mana kita memungut suara. So bagaimana mungkin pandangan saudara Wira berkenaan dengan benda tu? Adakah pada pandangan Wira benda tu legit ataupun boleh disangkal lah kiranya? Okey, pertamanya saya mau memperbetulkan dululah, sebab sejarah ni kita tidak boleh buat main. Dan apabila ada orang yang mempunyai kepentingan dari segi politik ataupun daripada agenda-agenda yang lain, mereka akan cuba untuk menyeleweng fakta sejarah itu sendiri. Yang mana adalah tidak tepat menyatakan bahawa tidak ada proses demokrasi sebelum pembentukan Malaysia. Hal ini kita boleh dapat buktikan bahawa pada tahun 60-an dan juga tahun 61 dan 62 ada pilihan raya kerajaan tempatan. Dahulu kalau di Sabah ni saudara Razman, dia bukan menerusi PRN ataupun PRU. Dia pelantikan dia melalui daerah-daerah. Dia panggil town board. Dan untuk juga memperbetulkan statement yang menyatakan kita tidak ada sistem demokrasi yang tersusun, pada tahun 62 dan juga sekitar tahun 61-62 kalau tak silap saya, kita sudah ada menubuhkan Sabah Alliance Party, yang mana Sabah Alliance Party ini adalah satu gabungan antara Parti USNO, Parti UPKO dan juga Pasok Memogun, dan juga Sabah Chinese Association. Dan ini sudah bukti bahawa partisipasi kita dalam politik dan kesedaran politik kita di Sabah ni, saya akui memang dia lewat sekitar 50-an baru kita ada kesedaran untuk menubuhkan parti politik. Tapi tidak bermakna kita tidak ada satu proses yang ataupun sistem demokrasi yang lengkap untuk kita menuju kepada untuk kita merepresentasikan Sabah kepada United Nation. Dan tadi soalannya tadi Razman, apa lagi satu lagi? Rasanya sudah menjawab lebih kepada begitulah, lebih kurang begitu sudah punya soalan. Okey Razman. So Razman, saya pun mau juga bertanya lah, sebab kalau kita tengok ni kan banyak bah orang-orang yang sebilangan kecil ni kan, dia kalau kita tidak bendung ataupun kita tidak memperbetulkan kekeliruan mereka ini, dia akan menjadi barah. Sebab ini melibatkan kita punya isu kedaulatan negara kita, bah. Ya, betul. Betul kan? Betul. So pada pandangan saudara lah kan, bagaimana benda ni kan kita boleh kiranya kita mau memperjelaskan lah kekeliruan. Sebab sekarang ni banyak maklumat, bah. Ya, kita tidak tahu mana satu maklumat yang betul, mana satu maklumat yang sahih kan. So pada pandangan saudara lah, macam mana kita mau hadapi cabaran yang begini ni? Sebenarnya lah kan saudara Wira, berkenaan dengan isu yang sentiasa ada bermain dalam kancah media massa sekarang ni, sebenarnya dia bukan tanggungjawab satu orang lah, sama seperti mana yang disebut tadi. Bila pembentukan Malaysia ni dia bukan tanggungjawab satu orang Malaya saja, bukan tanggungjawab Tunku Abdul Rahman saja untuk membentuk Malaysia itu sebenarnya. Tapi dia merupakan satu tanggungjawab sosial saya,
Saudara Wira dan semua orang yang menonton ini pun, ataupun kita boleh cakap lebih kurang 32 juta rakyat Malaysia ini bertanggung jawab untuk kiranya membawa hasrat kerajaan lah contohnya kan. Dan bila menjawab pasal isu-isu sekarang ni, terutamanya berkenaan dengan isu yang sekarang tengah bermain ni, I think dia mesti bermula daripada kerajaan lah terutamanya untuk membendung, seperti mana mungkin tindakan daripada kerajaan sekarang ni adalah untuk menyiasat seperti yang kita lihat sekarang lah. Dan dia mesti ada pendidikan yang berterusan, sebab bila sebut pasal media sosial ni juga, dia memberikan ruang dan peluang kepada mana-mana mungkin orang yang menyebarkan fakta yang salah untuk pun memberikan pendidikan yang salah juga kepada masyarakat. So benda itulah yang merisaukan kita sebenarnya. So kita mesti ada kumpulan-kumpulan yang menentang fakta-fakta yang salah ni. Kalau tidak, dia akan subur di dalam pemikiran rakyat Sabah. Mungkin 2 orang hari ini mungkin sebilangan kecil je, tapi mungkin pada masa akan datang dia akan bertambah banyak. Dan benda itulah yang akan merisaukan kita. Bila semangat mungkin federalisme kita tadi itu gagal difahami oleh rakyat Malaysia, disebabkan terutama rakyat Sabah contohnya, kerana mungkin mereka mendapatkan fakta-fakta yang salah. So mungkin itu sedikit sebanyak berkenaan dengan cara kita mungkin combat benda itulah. So mungkin kalau kita mau teruskan lagi. Kalau pandangan saudara Wira pula macam mana berkenaan dengan benda itu? Oh, kalau tentang perkara ni, yang saya suka dengan poin saudara Razman tadi adalah berkenaan tentang pendidikan. Sebab dengan pendidikan ni lah kan kita boleh tahu mana satu yang jernih, mana satu yang keruh. Jadi langkah dari segi untuk menyebarkan maklumat yang sahih serta pendidikan formal dan informal pun kena digerakkan di akar umbi lah, grassroots punya education. Sebab kebanyakan golongan-golongan yang terpengaruh ini banyak dalam kalangan orang-orang di luar bandar, orang-orang di dalam bandar, dan saya bukan juga untuk mau samaratakan, tidak. Tapi hakikatnya sekarang maklumat di hujung jari, dan telepon pun kita senang untuk dapat bah. Kita beli 200-300 kita boleh dapat handphone sudah kan. Tapi apa yang penting kan, kita perlu ada satu gerakan, mungkin boleh diinisiatkan oleh beberapa NGO ataupun daripada badan-badan kerajaan, untuk kita betul-betul memberikan kefahaman kepada kita punya rakyat tentang pentingnya kedaulatan negara ini, dan bukan sewenang-wenangnya semudah kita boleh keluar anytime seperti mana yang disebut oleh segelintir pihak yang coba untuk mengganggu-gugat kita punya kedaulatan. Dan saya juga mau tambah sedikit soal kedaulatan negara nih, Razman. Kita sudah menghadapi konfrontasi kan, apabila kita bentuk Malaysia bersama-sama dengan Malaya, Sarawak dan Singapura juga dahulunya, dan pada tahun 69 mereka keluar. Dan saya lihat banyak cobaan untuk sama ada untuk menyerang ataupun mau mengganggu-gugat kita punya kedaulatan negara ni. Contohnya macam yang baru-baru sekitar 11 tahun yang lalu, peristiwa Tan Duo. Dan sehingga kini ada tuntutan daripada Kesultanan Sulu, mana lagi pertindihan antara sempadan China dan juga dan saya juga tidak faham, sebab kalau kita lihat kan golongan-golongan ini yang sebilangan kecil ni yang mendakwa mereka ingin menubuhkan satu negara republik kan, republik. Kita ambil iktibar daripada peristiwa yang berlaku di negara jiran kita, yang mana mereka ini cuba untuk berkolaborasi bersama satu negara untuk menghalau penjajah daripada negara mereka itu. Tetapi akhirnya ibarat pepatah Melayu ni, masuk mulut buaya, keluar mulut buaya, masuk mulut naga. Dan benda begitulah yang kita perlu ambil iktibar daripada sejarah itu sendiri. Dan Razman, saya rasa untuk yang soal sovereignty ini, memang kita punya Menteri Datuk Azalina Othman pun kan di bawah Kerajaan Madani ini pun, kalau kita lihat memang sentiasa committed, firm, ada dasar, ada hala tuju, dan ada dia punya tim untuk mempertahankan kita punya kedaulatan.
kita berterima kasih lah kepada Kerajaan Persekutuan atas inisiatif untuk kita ialah untuk kita fight untuk benda ni kan. Dan kita tidak juga boleh nafikan bahawa sebenarnya punca kepada perkara-perkara yang ingin keluar dari Sabah, ingin keluar dari Malaysia adalah disebabkan oleh sentimen kewilayahan itu sendiri. Dan kalau kita mau cakap pasal sentimen kewilayahan, ibarat kita ni masih dikatak di bawah tempurung, kan. So kita tidak boleh menafikan peranan kita punya saudara di sebelah sana yang banyak membantu kita punya negeri juga. Dan kita ni hidup dalam negara. Kita bukan hidup dalam negeri sendiri. Kita hidup dalam negara, kita ada 14 buah negeri, kita ada 3 wilayah besar. Dan itulah kita baru 61 tahun. Dan perjalanan kita masih lagi panjang. Tapi ada cobaan-cobaan untuk mengganggu-gugat. Dan sampai bila? Apa hala tuju kalau kita berpihak kepada golongan-golongan ini yang membawakan propaganda untuk keluar dari Malaysia lah dan untuk berkerajaan sendiri. Benda ini bukan mudah, bukan seindah bicara. Dan Razman mungkin boleh ulas sedikit lah berkenaan tentang kedaulatan ni. Saya mungkin bercerita berkenaan dengan Tan Duo lah. Sebab bila sebut pasal Tan Duo ni terlalu dekat di hati saya. Sebab sewaktu tragedi tersebut berlaku pada tahun 2013, saya waktu tersebut masih berada dalam Form 2. Dan disebabkan peristiwa tersebut berlaku, walaupun kami ni di Segama, tempat berlaku konflik itu sebenarnya di kawasan Felda. Biarpun jauh, tapi kami pun turut merasai dia punya panasnya itulah kan. Dan bila begitu kami semua diarahkan untuk balik bermalam dalam lebih kurang seminggu 2 minggu gitu. Dan lepas tu bila kami kembali ke sekolah pun, dia masih macam ada sort of no direction in our school. So bila tiada direction kan, dia macam kami ni mungkin umur baru dalam lebih kurang 14 tahun. So mungkin pikiran pun, mungkin ketakutan tu mungkin tidaklah setinggi orang yang sudah dewasa. Dia mungkin berfikir sudah jauh. Kami lebih kepada menanyakan persoalan-persoalan. Kita ni selamat ke tidak, apa macam mana. Kita ni mungkin pada pandangan kami, jauh betul ditunggu, jadi tidak jauh kita kena ni. Tapi sebenarnya mungkin kalau dari sudut kapasiti kapasiti orang yang menyerang kita pada waktu tersebut, yang menceroboh tanah air kita, mungkin benda tu dekat saja. Mungkin daripada mungkin apa yang mungkin orang punya jentera-jentera yang ada, mungkin benda tu rasa dekat saja. So persoalan saya yang mungkin saya tujukan kepada kumpulan-kumpulan kecil, sewaktu mungkin kita punya kedaulatan ini dicabar, ketika mana mungkin Datuk Seri Najib sendiri mengatakan kita tidak akan berundur walaupun seinci, di manakah mungkin suara-suara yang sumbang ini berada lah kiranya. Di mana mereka berada? Adakah mereka munculkan diri ataupun mereka bersama dengan semangat itu? Bersama dengan semangat di Sulu. So itu persoalan-persoalan yang patut diberikan kepada mereka. Sebab pada waktu tersebut bila saya recap balik, ini bukan satu benda yang cukup mudah. Kita pun mengorbankan, mungkin ada mungkin pegawai polis yang mungkin dia punya isteri tengah mengandung 2 bulan, mungkin dalam 9 bulan mengandung, tapi disebabkan mungkin dia turun ke lapangan untuk memperjuangkan nasib bangsa kita sendiri, dia pun terkorban di situ. So di manakah suara-suara sumbang ini berada ketika mana mungkin orang yang mempertahankan kedaulatan kita ni sudah meninggal dunia disebabkan peristiwa tersebut. So itu persoalan-persoalan. Dan mungkin bila kita mungkin bercerita pasal mungkin dia bersebut pasal mungkin berkesinambungan dengan kekecewaan bakal kan. Kenapa mungkin tuntutan seperti ini berlaku, mungkin disebabkan kekecewaan. Dan bila dengan kekecewaan itu datanglah mungkin satu bentuk penyelewengan dari sudut fakta lah mungkin kan. Dan fakta itu disebarkan kepada masyarakat, while actually dalam kalangan masyarakat kita pun mungkin masih ramai yang tidak berpendidikan, masih ada yang walaupun berpendidikan mungkin masih mudah untuk dipengaruhi sebab literasi politik, literasi media sosial pun masih kurang dan sebagainya. So mungkin kekecewaan itu perlu dipandu dengan kebijaksanaan lah, tidak boleh dipandu dengan emosi dan ataupun mungkin kita sebut pasal disebabkan kita rasa tuntutan kita ni tidak valid lah mungkin kan.
dipenuhi, kita terus yang macam budak-budak lah kan, terus macam yang menangis, dan kita mau benda tu terus ada di depan mata kita, something like that. Tanpa kita melihat sebenarnya. Macam contoh kita waktu kecil-kecil dulu, mungkin kalau kita tidak dibelikan mainan, mungkin kita rasa terus yang memberontak. Kita rasa macam bapak kita tidak berusaha pun untuk dapatkan benda tu. While actually dia sudah cuba, mungkin dia sudah penat bekerja, tapi kita tidak nampak benda tu kan. Sama aja dalam konteks beginilah kali. Kita pikir, kita mungkin kalau kita bebas nih, kita mungkin akan dapat kebahagiaan tu. Tapi sebenarnya di mana kebahagiaan tu? Bila kita tidak melihat dari segi jangka masa panjang lah. So itu mungkin persoalan-persoalan yang mungkin patut ditujukan kepada sebilangan kecil tadi itulah. Persoalan yang saya tujukan tadi kepada kumpulan ataupun sebilangan kecil kumpulan-kumpulan tadi. Rasanya saya bertanyakan kepada mereka, di manakah mereka sewaktu situasi itu berlaku. Dan mungkin persoalan ini mungkin saya kembalikan kepada saudara Jivian. Apakah pandangan saudara berkenaan dengan perkara tersebut? Adakah saudara melihat keberadaan mereka sewaktu isu-isu ini berlaku ataupun macam mana? Kira begitulah. Baik, terima kasih Saudara Razman. Memang saya suka untuk tambah poin yang mana persoalan tadi itu kan. Saudara Razman tanya tadi tentang di manakah mereka. Itu kata kuncinya. Di manakah mereka? Ya, so memang saya pun bertanya kepada diri saya, di manakah mereka ini? Sewaktu kita tarik ke belakang sedikit lagi timeline kita, sewaktu syarikat berpiagam pada tahun 1886, di manakah mereka? Yang golongan yang menuntut menyatakan mereka ini waris keturunan Sultan Sulu. Di manakah mereka? Sewaktu perjanjian itu mereka ada. Dan selepas itu setelah berpuluh tahun Jipun datang. Jipun datang pada tahun 41. Datang pergi Sabah buat penjajahan. Di manakah mereka? Dan setelah itu Crown Colony pada tahun 46 ambil alih pentadbiran negeri Sabah daripada pendudukan Jepun sehingga tahun 63. Di manakah mereka? Dan setelah itu negara kita telah diceroboh di Lahad Datu. Di manakah mereka? Apakah peranan dorang? Adakah mereka lantang untuk menyuarakan? Adakah mereka akan turun di sana untuk mempertahankan? Sebab bagi saya, seorang pemimpin ataupun yang mengklaim diri mereka sebagai seorang raja, sultan maupun pemimpin, dia ada ciri-ciri untuk melindungi. Tapi di manakah mereka? Dan adakah mereka melindungi datuk nenek moyang kita dahulu? Dan sekarang kita sewaktu insiden-insiden ini berlaku, tidak ada. Yang melindungi kita adalah kerajaan Malaysia, kerajaan negeri Sabah, kita punya pihak-pihak keselamatan yang menjaga. Dan yang benda itu memang sudah termaktub dalam perjanjian Malaysia, yang mana keselamatan kita dijamin di dalam perlembagaan. Jadi untuk kita ulas dengan lebih lanjut nih kan Saudara Razman, kita sudah bercerita panjang tentang isu kedaulatan kan, dan keistimewaan kita nih pun dalam perjanjian Malaysia 1963 nih kan kita perlu sentuh juga sebenarnya, yang mana kita nih memang Sabah, Sarawak dia pun ada menuntut kan 20 perkara 20 perkara yang dituntut. Dan acap kali pilihan raya kan, memang dia akan seringkali lagu-lagu 20 perkara MA63 ini dimainkan. Ya, betul. Jadi kita pun rasa pun benda ini memang menjadi modal politik kepada ahli politik kan, untuk menyuarakan untuk menjadi champion dalam memenangi hati rakyat kan. Tapi yang terbaru ini kita diberitahu 11 tuntutan sudah pun dipenuhi di bawah kerajaan Madani ini, di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan 7 daripadanya itu
di bawah pentadbiran beliau sebagai Perdana Menteri. Dan kalau kita tengok juga kan ada pembaruan sebenarnya dalam yang, dan benda ini sebenarnya inilah punca kepada ketidakpuasan kumpulan-kumpulan kecil ini. Dan juga ada juga majority rakyat sama ada Sabah ataupun Sarawak pun, kita pun, bagi saya pun memang masih juga mengikuti tuntutan ini. Dan ada perubahan dari segi, kalau di Sabah kita sudah ada IKOS yang mana kita satu badan ditubuhkan untuk peralihan punca kuasa ini dari segi sektor tenaga. Dan begitu juga di Sarawak ada Petros. Mungkin Saudara Razman mungkin boleh tambah berkenaan yang MA63 ini, sebab benda ni pun memang keep up to date. Tahun demi tahun, bulan demi bulan ada perbincangan berkenaan tentang perkara ini. Mungkin Saudara Razman mungkin boleh ulaslah tentang MA63 ini. I think satu persoalan yang mungkin patut kita kembalikan juga kepada kumpulan-kumpulan kecil ini adalah kalau betul lah semangat federalisme tadi itu membentuk satu semangat untuk menjajah Sabah dan Sarawak contohnya. Adakah penjajah itu sendiri mungkin ada sifat untuk melindungi, kan? Macam contohlah di dalam perlembagaan persekutuan kita dilindungi, dan mungkin kita dimasukkan dalam kategori Bumi Putra. Maksudnya semua native itu dimasukkan dalam Bumi Putra yang sama tarafnya dengan Melayu lah kiranya, kan? Tapi kalau kita cari lah mungkin dalam konteks, mungkin saya mungkin ambil dari sudut negara-negara luar lah, macam contoh mungkin New Zealand. New Zealand mungkin saya boleh ambil satu contoh, dia cuma guna bahasa lokal. Dia guna mungkin konsep VA, ataupun konsep VA ni kita boleh terangkan dalam konsep fardu kifayah lah kiranya, kan? VA dia menggunakan bahasa-bahasa native, tapi sistemnya masih memihak kepada mereka lah yang mempunyai kuasa. So benda tu tidak berlaku di Malaysia. Kerana kita, walaupun kita mungkin menggunakan konteks yang umum yang mungkin sesuai untuk semua lapisan masyarakat, tapi still menjawab kepada kepelbagaian yang kita ada. Dan selama I think kita berada dalam pembentukan negara Malaysia ni pun selama kita 61 tahun, belum lagi saya lihat kerajaan Malaysia melarang kita untuk melakukan aktiviti kebudayaan dan sebagainya. Saya faham mungkin kita punya, mungkin kalau dari segi politik mungkin kita ada kekecewaan mungkin, tapi pun sudah mungkin 7 tuntutan itu pun sudah dijawab mungkin semasa kerajaan Madani. So apa yang perlu kita lakukan adalah kita mesti terus untuk memperkukuhkan hak-hak yang kita tuntutlah daripada kerajaan persekutuan, dan bagaimana untuk kita memastikan kita dapat melaksanakan perkara tersebutlah dalam masa terdekat, supaya maksudnya semangat federalisme itu semakin diangkat kiranya begitu. Dia bukan, dan bila sebut pasal benda ni juga mungkin saya sentuh sikit pasal rakyat Sabah lah contohnya, kan. Apa yang menjadi cabaran kita sebenarnya bukan soal kita perlu keluar ataupun kita perlu stay contohnya begitu. Dia adalah persoalan berkenaan bagaimana untuk kita memastikan kita punya, ini pandangan saya daripada sudut ekonomi lah, bagaimana untuk kita memastikan kita punya modal insan tu kita punya human capital berkualiti dan mampu untuk bersaing dengan global lah contohnya. Dan bila sebut pasal benda ni juga, pada tahun 1930 time itu mungkin masih pada peringkat kolonial British lagi lah. Pada tahun 1930 kerajaan British sudah ada kita diberikan satu ordinan native land lah kiranya, kan. So 1930 dalam konteks ekonomi, bila kita ada tanah, kita mempunyai kuasa, kita ada otonomi, kita ada cara, mungkin kita boleh mengekspresikan. Macam contoh, that's why lah kenapa Sabah tu dia PRN mau dekat 17 kali sudah. Sebab kita ada kebebasan untuk berdemokrasi. Kita mempunyai kuasa. Bila maksudnya kita mau tukar, kita tukar. Contohnya begitu. Dan semangat itu seperti mana yang mungkin saya sebut adalah kita mesti salurkan daripada sudut yang bagus lah kiranya. Dan apa yang menjadi masalah sebenarnya sekarang adalah bagaimana untuk kita memastikan yang sebenarnya dengan semangat demokrasi yang kita ada tu,
kita membawa Sabah ke dalam konteks untuk kita memberikan peluang pekerjaan supaya maksudnya kita punya human capital berada dalam keadaan yang bagus. Sebab bila contohnya kita mau keluar tapi kita punya human capital tidak menampung, kita masih brain drain, banyak lagi di Johor, banyak lagi di Lembah Kelang. So bagaimana kesediaan kita contohnya? Saya tidak menyuruh kita keluar daripada Malaysia, tapi benda begitu pun kita belum tentu dapat jawab, tapi kita sudah berniat untuk keluar. So itu sebenarnya satu persoalan yang patut ditujukan lah. Kalau setakat advocate tapi tidak mempunyai satu tanggungjawab, seperti mana contohlah kita sebut pasal tadi melindungi. Kalau mau jadi pemimpin tapi tidak mau melindungi, bagus diam-diam saja di rumah. Betul. Jadi begitulah kan? Itu memang saya setuju tuh, Saudara Razman. Terus, sila. So bila sebut pasal ini juga kali kan, pasal yang advocate ni juga. Rasanya kita mesti berpijak di bumi yang nyata lah. Dan bila sebut pasal berpijak di bumi yang nyata, keberadaannya itu mesti di Sabah lah. Janganlah di luar negara. Ya kan? Kiranya begitulah. Saya pun pikir juga apa dia punya message dia nak buat di negara paling selatan di di Australia nih kan. Saya pun pikir juga lah kenapa dia mau buat di Australia, sedangkan dalam kita punya naratif sejarah ini kita tidak banyak ada kaitan dengan Australia, walaupun kita ada death match kan, yang mana tentera Australia membantu kita kan semasa pendudukan Jepun di Sabah kan. Tapi yang pembuatan keputusan untuk kita memerdekakan Sabah dan juga membentuk negara Malaysia ni kita buat di London, bukan di Australia. So saya pun kurang paham nih sebenarnya nih kenapa dong buat di sana kan. So Saudara Razman, kita pun sudah bercerita panjang nih kan berkenaan tentang MA63 tentang kedaulatan kita nih pun. Dan kalau kita lihat pun kerajaan negeri dan juga kerajaan negeri Sabah, kerajaan negeri Sarawak, PM sendiri pun mengakui bahawa Datuk Seri Panglima Haji Ji dan juga Datuk Seri Abang Jo kan, mereka ni tidak pernah berhenti untuk menuntut untuk dipenuhi MA633 ni. Jadi kita berada, saya boleh gambarkan kita berada di landasan yang betul. We are on track untuk kita memastikan bahawa kesemua perkara-perkara MA63 ni dapat dipenuhi dan dapat dilaksanakan. Dan kalau kita lihat pun sudah ada jawatan kuasa untuk melaksanakan perkara ini, yaitu mesyuarat tindakan pelaksanaan Malaysia Agreement 1963 pun sudah kalau kita lihat pada bulan ini telah dilaksanakan perbincangan dan ada penambahbaikan dan ada perkara-perkara yang telah ditunaikan. So pokok persoalan dia sampai bila MA63 ini akan menjadi modal kepada orang-orang yang berkepentingan dan juga kepada rakyat Sabah dan Sarawak itu sendiri. Sampai bila? Itu mungkin boleh kita ulas dengan lebih mendalam mungkin dalam sesi seterusnya, sebab MA63 ini terlampau berat untuk kita bincangkan dalam masa yang begitu terhad kan. Namun saya juga ingin kongsi lah, yang mana kita kerajaan negeri Sabah mempunyai pendirian yang teguh untuk tidak berganjak dalam kita punya tuntutan. Satu, tuntutan Sulu kita tidak berganjak. Yang kedua juga melibatkan Akta Laut Wilayah 2012 dan juga Akta, kalau tak silap, sebagai Akta Pelantar 2012 nih. Ini adalah merupakan kepentingan dari segi galian dan tenaga kan di negeri Sabah. So Datuk Brandon dia keluarkan kenyataan pada 21 September 2024. Sabah tidak akan berganjak lah dalam soal akta ini. Dan juga kalau kita lihat kerajaan Madani juga tidak berganjak lah dalam soal tuntutan, soal kedaulatan, soal keselamatan. So kita mungkin boleh teruskan dengan persoalan-persoalan yang mungkin timbul lah. Mungkin Saudara Razman mungkin boleh tambah sedikit lah tentang tentang apa yang kita dapat dari perjanjian Malaysia itu sendiri, yang mana hak-hak bumi putra tu
Hak-hak Bumi Putra kalau macam sebagai Razman sendiri pun sebagai seorang Bumi Putra, apa yang telah didapati dan yang kita boleh kongsi lah kepada kita punya audiens. So mungkin saya mula dengan mungkin selain daripada apa yang sudah disebutkan tadi, penghargaan Kerajaan Madani terhadap wilayah Sabah dan Sarawak ni kita boleh lihat dari sudut komposisi menteri lah. Macam contoh sebelum ni tidak pernah berlaku di dalam sejarah. Kita ada timbalan Perdana Menteri daripada Sarawak, wilayah Sabah dan Sarawak. Tapi pada tahun bila mana PRU tu Kerajaan Madani mendapat tempat, kiranya mereka memberikan peluang kepada Datuk Seri Muhammad Fadilah untuk menjadi timbalan Perdana Menteri, dan itu merupakan satu bentuk penghargaan yang cukup besar. Dan tidak kurangnya juga dengan mungkin menteri-menteri yang ada, menteri penuh lah macam ada di Sabah, contohnya mungkin Datuk Armizan contohnya, mungkin Datuk Aaron Agudagang daripada Sarawak jadi Menteri Perpaduan, dan mungkin beberapa portfolio yang lain lagi macam Menteri Wanita juga kan, Datuk Seri Nancy contohnya. So itu merupakan satu bentuk penghargaan kepada wilayah Sabah dan Sarawak bahawa kita sebenarnya memang mempunyai satu kelayakan untuk berada di dalam kabinet kerajaan persekutuan. Dan bila sebut tentang mungkin dia tidak menjurus kepada saya lah, mungkin bantuan dari sudut mungkin daripada apa yang kita sudah dapat hasil daripada MN63, tapi mungkin salah satu mungkin yang kita boleh lihat adalah mungkin hasil daripada tuntutan MN63 tu. Saya start sudah macam contoh di kampung saya dulu kan, saya nampak lah contohnya kan ada orang yang tinggal di gerai-gerai contohnya begitu kan, ada yang tidak mempunyai rumah lah, dia cuma mungkin tinggal di lot kedai, dan ini di kampung. Kalau mungkin di kawasan bandar mungkin mungkin okey lah kita mungkin macam begitu kan, tapi kalau di kampung ni macam kita pun rasa macam lain lah kan kalau dia orang tinggal di situ. Tapi bila dong start sudah macam bila kiranya pemberian khas tu disalurkan kepada Kerajaan Negeri Sabah dan Kerajaan Negeri Sabah yang sekarang ni melalui Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya, mereka mewujudkan rumah SMJ lah, rumah mesra SMJ, dan penduduk kampung saya sendiri mendapat manfaat daripada benda tu. Dan daripada saya sendiri, saya rasa itu satu benda yang tangible lah, benda yang kita boleh lihat. Dan saya percaya mungkin pada tahun akan datang dia semakin bertambah seiring dengan peningkatan pemberian khas itulah. Saya dimaklumkan, saya pun mendapat mungkin berita baru-baru ini, mungkin Datuk Seri Panglima Haji Ji pun dia ada keluarkan kenyataan yang mungkin dalam 41 dun. So 41 dun tu kira banyak sudah tu, sangat banyak, dengan mungkin jumlah bajet lebih kurang 80k dalam 40 mungkin dalam banyak sudah dalam lebih kurang 3.2 juta ataupun 320 ribu lah kan. So it's quite 3.2 juta lah kan. Cantik rumah dia. Ya, baru cantik lagi rumahnya kan. So itulah, dan mungkin bila kita mungkin semakin ke hadapan, semakin memperkukuhkan kita punya tuntutan hak-hak dalam MN nombor 3, kita seiring dengan semangat Kerajaan Malaysia Madani, seiring dengan mungkin semangat Kerajaan Perpaduan, tidak kira di negeri dan mungkin di persekutuan, saya rasa kita memang menuju ke arah penyembuhan terhadap mungkin kesakitan, keperitan-keperitan yang ada di dalam kita. Mungkin kita boleh anggap ni sebagai satu konteks sosial kita dari sudut wilayah lah kan. So kiranya itu mungkin kita pun sudah mula merasai penghargaan daripada mungkin rakan kongsi kita. So itu merupakan satu bentuk yang kita mesti raikan, dan kita mesti teruskan semangatnya sehingga sekarang lah, supaya maksudnya kita hidup dalam keadaan harmoni. Kita pastikan yang kekayaan tu ataupun apa disebut ya, kekayaan lah kiranya kita kongsi bersama lah, tidak kira miskin kaya, semua merasai benda tu. So mungkin itu sedikit sebanyak berkenaan dengan apa yang mungkin kita boleh nampak lah kan. Dan mungkin berbalik kepada persoalan yang mungkin kita kembalikan kepada persoalan tadi lah, apakah kemungkinan yang akan berlaku kalau mungkin Sabah ni keluar daripada Malaysia. Saya tujukan soalan kepada saudara Jivian, mungkin apa pandangan saudara berkenaan dengan perkara ni lah. Adakah dia akan memberikan dampak yang positif ataupun negatif kepada negeri kita, dan adakah benda ni akan memberikan kita akan bertambah kuat ataupun macam mana? Kiranya begitulah.
Oke, Saudara Razman. Bila soalan itu ditujukan kepada saya, memang saya sudah predik bahwa yang pertama adalah soal keselamatan. Ya. Soal keselamatan, adakah keselamatan kita dilindungi? Siapa yang akan lindungi kita? Nomor satu. Nomor dua, siapa yang akan mengancam kita? Sudah pasti sejarah tidak pernah menipu, dan sejarah akan berulang. Cuma tarikh, masa, watak dalam naratif itu saja yang berubah, tetapi sejarah tetap akan berulang. Jadi keselamatan kita, wilayah kita nih nomor satu, sebab kita mempunyai ada hasil, kita mempunyai hasil laut, daratan, udara kita punya, udara pun ada. Saya pernah dengar daripada seseorang yang mana kekayaan sebenar Sabah bukan juga terletak di laut, bukan juga di daratan, tapi di udara. Saya pun sampai sekarang saya masih lagi coba untuk memahami apakah isi intipati daripada ucapan. Mungkin itu potensi lah untuk kita kali kan. Ya mungkin itu potensi lah sebagai selingan kan. Oke, dan itu soal keselamatan. Yang kedua, dari segi kita dengan federal kan, kita nih kira 3 wilayah, federal, Sarawak, Sabah, kita 3. Kalau kita beralih ke negara sebelah, contoh, kan, contoh. Di mana negara tuh? Negara tuh mungkin Indonesia. Mereka ada banyak. Saya tidak silap ada lebih kurang, I think 30 hingga ke 35 provinsi. Oh, banyak. Di mana lagi di sebelah Filipina. Contoh, kalau kita keluar daripada Malaysia, kita berpihak kepada Filipina. Di sana saja politik belum stabil. Betul, saya setuju. Masih lagi ada isu soal wilayah, yaitu selatan Filipina dan utara Filipina menghadapi konflik. Jadi di manakah kita? Adakah kita perlu untuk berkorban lagi? Sedangkan di sini kita sudah ibarat dilayan setara, betul, sebagai equal partner, dan kita mau jadi adik bongsu lagi kepada kepada negara lain. Di manakah kita? Dan saya mau sentuh lagi tentang ekonomi. Kita punya ekonomi ini cukup baik, yang mana tahun lalu kita mencatatkan pulangan hasil yang memberangsangkan, dan juga kita punya pimpinan telah banyak berusaha untuk mencari pelabur daripada luar negara, dan ditambah lagi dengan ada sektor-sektor baru yang telah diterokai. Jadi ini akan menjadi perebutan apabila kita bertindak untuk menyatakan hasrat untuk keluar daripada Malaysia. Dan persoalan saya juga, saya ingin tujukan kepada sekumpulan kecil yang mendakwa ingin membawa satu fahaman untuk keluar daripada Malaysia ini. Bagaimana Anda ingin membawa Sabah ini keluar daripada Malaysia? Sedangkan kalau kita tengok naratif sejarah, kalau kita tengok fakta-fakta, semua gerakan perlu ada gerakan yang solid. You kena ada pengaruh. Tapi majoriti rakyat Sabah pun tidak dapat menerima perkara ini, sebab kita baru 61 tahun. Ibarat kita ni belum lagi pulih sepenuhnya. Kita masih lagi tercari-cari di mana hala tuju untuk kita bawakan Sabah ini dengan lebih maju. Tapi ada satu pihak yang tidak bertanggung jawab, coba untuk menyelewengkan pahaman anak-anak muda ataupun golongan rakyat Sabah dan Sarawak untuk bersama-sama mereka. Dan saya pasti individu-individu yang muncul ibarat cendawan baru tumbuh ini adalah sebagai alat sahaja, perkakas kepada seseorang ataupun sekumpulan yang lebih besar yang mempunyai kepentingan mereka, terutamanya dalam politik. Sebab saya meneliti media sosial mereka tiap satu-satu, yang mana mereka ini sebenarnya mereka coba untuk menjual sentimen kenegerian dan coba untuk menolak integrasi daripada federal terhadap Sabah. Tapi dalam masa yang sama juga mereka ini banyak berretorik. Orang lebih banyak retorik daripada fakta, dan juga fakta-fakta mereka tidak boleh dianggap sebagai fakta, hanya boleh dianggap sebagai falasi. Mereka ini diibaratkan
menegakkan benang yang basah. Tidak ada asas yang cukup kukuh untuk menyokong terhadap statement-statement mereka, terhadap kenyataan mereka, dan dokumen-dokumen mereka juga boleh diragui dan boleh dipertikaikan. Dan saya rasa untuk consequences kalau kita keluar daripada Sabah, daripada Malaysia kan, saya rasa banyak implikasi yang buruk dari segi kebanjiran, pati. Sedangkan sekarang pun kita masih berhadapan dan kita pun masih bayangkan Sabah, Puncak Sabah kekurangan bekalan elektrik dan juga air disebabkan oleh penempatan pati, yang mana kita punya hampir 60% non revenue water telah diambil, telah dicuri secara haram oleh penduduk-penduduk asing yang tinggal di setinggan-setinggan. Dan ini adalah cabaran-cabaran kita. Dan sedangkan sekarang pun kita sudah berkerajaan, sudah ada satu sistem yang proper, sudah ada satu sistem keselamatan, pun kita masih menghadapi cabaran seperti ini. Apalagi kalau kita berkerajaan sendiri atau ingin ada niat untuk menubuhkan negara sendiri, bolehkah kita hadapi cabaran-cabaran begini? Sebenarnya kita punya sistem sudah mantap, tapi masih juga kita menghadapi cabaran-cabaran begini. Kita masih ada ketirisan dari segi tenaga air, elektrik, di mana lagi dengan kebanjiran setinggan, di mana lagi dengan peluang pekerjaan yang sekarang ini menghimpit golongan-golongan muda untuk mendapatkan pekerjaan pun terlalu payah sekarang nih. So kita punya peluang tuh di mana sebenarnya? So itu persoalan yang ditujukan tadi. Rasanya memang patut untuk ditujukan kepada mereka. Dan bila sebut pasal benda itu juga, mungkin saya ambil satu konteks yang mereka selalu menyebut berkenaan dengan merdeka. So saya pun sebenarnya mendengar perkataan merdeka ini mungkin dari zaman saya study juga dulu masih mendengar perkataan merdeka. So dalam konteks merdeka ni mungkin kita boleh samakan equivalent to bebas lah kiranya. Tapi sejauh mana kita bebas sebenarnya, di mana ke grey area kita bebas dan sebagainya. Dan kalau betul-betul lah Sabah ni betul-betul mau merdeka, mesti akan ada tuntutan lagi. Maksudnya Sabah ni bukan wilayah yang kecil. Dia nombor 2 terbesar di dalam kita, negeri kedua terbesar lah kan di Malaysia. So kita pun ada lebih kurang banyak lagi bangsa-bangsa ataupun suku kaum yang ada di negeri Sabah. Dan setiap daripada suku kaum tu mesti ada VL-nya masing-masing kan. Mungkin kalau kita memberikan tuntutan, kita membuat tuntutan hari ini, kita rasa macam yang kita perlu merdeka daripada persekutuan Malaysia contohnya. Tidak mustahil nanti pada masa akan datang selepas mungkin kita berkerajaan sendiri tadi tu, mungkin kita pun akan menghadapi lagi kemerdekaan yang seterusnya. Mungkin akan ada lagi bangsa-bangsa yang berasa beta aku stand alone daripada aku mungkin bersama dengan kerajaan negara Sabah contohnya. Sebab apa? Sebab setiap daripada apa yang kita lakukan tu dia tidak perfect. Dia mesti akan ada dia punya kelompangan, mesti akan ada benda yang tidak melengkapi. Dan disebabkan mungkin kekurangan yang ada tu, apa yang paling penting mungkin kita sebagai seorang pemimpin adalah kita mesti berjiwa besar lah. Dan berjiwa besar, selain daripada berjiwa besar, kita mencari penyelesaian. Bukan yang kita membawa kepada satu penyelesaian yang kalau kita nampak dia dalam satu konteks kita lari daripada masalah lah sebenarnya kan. Betul. Sebab kalau kita lari daripada masalah, lepas tu membawa kepada masalah yang lebih besar, itu amat merugikan lah. Dan bila sebut juga pasal kedaulatan lah juga terutamanya, I don't think we are ready lah for this. Sebab sewaktu konfrontasi berlaku pun kita bukan Malaysia sendiri pun mungkin pada waktu tersebut tidak mempunyai kapasiti yang cukup kuat untuk membantu kita. That's why ada negara Commonwealth yang datang untuk membantu. Betul. Pada waktu tersebut. So bayangkan mungkin Malaysia waktu tersebut kalau kita sudah keluar, for sure kita mungkin rasa macam Singapura dengan Malaysia, dia macam ada hubungan yang mungkin awkward sikit. For sure kita akan awkward lah juga kan dengan mungkin negara Malaysia contohnya. So benda-benda begitulah yang perlu kita fikirkan. Yang paling penting bila kita sebut pasal berkerajaan ni,
selain daripada kita mesti ada rakyat, kerajaan, sempadan dan wilayah, dan mungkin apa disebut tu sebagai apa namanya itu, Tanah. kedaulatan. Kan? Selain daripada benda tu, kita mesti mempunyai hubungan yang baik juga dengan negara-negara rantau. Betul. Kalau dengan negara-negara rantau pun kita ada konflik, I don't think we can survive. While actually semua apa namanya, semua negara-negara rantau is looking to you for untuk, maksudnya dia mau claim kau. So itu bikin sakit kepala kan. Sama juga macam contoh dalam konteks kalau kita melihat dalam konteks negara rantau, contohnya Timor Leste, mereka pun baru keluar daripada Indonesia contohnya. Saya melihat apa yang saya rasa adalah mereka terlalu struggle in terms of how they are going to build their country. And even until now, dorang terpaksa membawa rakyat dorang ni keluar daripada Timor Leste untuk belajar di UMS contohnya. Ramai orang Timor Leste belajar. Sebab apa? Sebab kita perlukan transfer knowledge kan. So itulah yang akan berlaku. Kita pun akan, tidak mustahil akan berlaku begitu juga. Dan bila sebut pasal itu juga, kita memerlukan tenaga tu bukan 100% lah. Mungkin lebih kepada 300%. Sebab kita sudah, kalau kita baru mau buat negara sekarang, kita jauh ketinggalan. Betul. Sangat jauh ketinggalan. Betul. Dan dari sudut ekonomi, ketahanan ekonomi itu, I don't think kita boleh survive tanpa bantuan daripada kerajaan persekutuan contohnya. Betul. So benda-benda sebegitu perlu Ambil kira. Perlu diambil kira. Dan mungkin waktu saya berada di Newcastle, saya berjumpa dengan seorang rakan counterpart daripada Cambodia. Dia cakap your government now is very good and we are always looking to your country. Maksudnya dorang always look up to our country. And pada saya bila mendengar benda tu, itu merupakan satu bentuk kebanggaan. Kerana di dalam negara mereka masih berlaku kronisme, nepotisme dan sebagainya. Dan bila kronisme itu berlaku, macam contoh dia cerita lagi, dia cakap kalaupun bilangnya ada satu parti itu pun didanai oleh parti yang induk. So maksudnya tiada kepelbagaian. Dan di dalam negara kita, walaupun mungkin kita ada perbezaan pendapat, mungkin parti tempatan dengan parti nasional. Tapi kerajaan persekutuan tidak pernah mengharamkan parti-parti tempatan. Dia memberikan ruang untuk kita berdemokrasi. Dan itu merupakan satu peluang yang kita mesti ambil untuk kita berpartisipasi dalam keadaan yang betul lah. Jangan kita gunakan pula untuk kita menyebarkan fakta-fakta yang salah dan sebagainya. So mungkin saudara Jibin ada penambahan mungkin daripada apa yang saya cakap. Ya, saya suka kupas berkenan tentang the freedom of demokrasi. Yang mana di Malaysia ni kan memang kita ni banyak, kita punya parti, bahkan kita tahun ni ada parti satu ni ada lagi banyak parti. Jadi di Sabah pun gitu. Daripada satu parti ke satu parti dan satu parti yang lain. Dan saya melihat perkara ini sihat. Saya sebagai seorang rakyat biasa yang mengamati dari jauh, kan, saya melihat bahwa perkara ini sehat. Sebab kenapa? Dia membuatkan satu pihak dan satu pihak tidak terlalu selesa, dan dia juga boleh mengelakkan daripada sesebuah entiti untuk memegang kuasa terlalu lama. Dan kalau kita mau melihat negara-negara yang membangun, negara-negara yang maju ni kan, paling lama pun dia punya pentadbiran sesebuah kerajaan itu hanya 2 penggal. Paling lama pun 3 penggal. Contoh macam Rusia lama lah kan. Cuma kalau kita lihat macam negara Amerika kan 2 penggal. Macam kalau kita lihat Indonesia kan 2 penggal 3 penggal tak silap. Dan kalau kita lihat yang sering kali berubah ni kita lah kan, yang kita ni pun baru saja cure, maksudnya kita ini baru saja healing daripada kemelut politik, ketidakstabilan politik dalam kerajaan dan juga negara kita. Dan saya rasa itu sudah cukup untuk kita bereksperimen. Sebab daripada pasca daripada PRU ke-14 ke-15, mana lagi daripada PRN 14 dan kita menghadapi insyaallah mungkin tahun depan PRN ke-17. Saya rasa rakyat Sabah, rakyat Malaysia
khususnya sudah matang dalam menentukan siapakah kerajaan yang boleh memimpin mereka. Dan kita sudah cukup bereksperimen. Kalau kita tengok sudah 4 kali PM bertukar. Kita daripada pasca PRU ke-14 kita sudah 3 kali tukar ketua menteri. Takkan kita mau tukar ketua menteri lagi? Takkan kita mau tukar perdana menteri lagi? So sampai bila kalau bertukar dan kita mengalami ketidakstabilan politik ni, kita punya perkembangan dari segi ekonomi, dari segi kemapanan sosial, dari segi pendidikan dan banyak dasar-dasar kerajaan ni tidak dapat dilaksanakan. Sebab Razman mungkin boleh berada dalam saya punya pemikiran bahwa kalau kita tubuh satu dasar, kita baru meeting ini hari, lepas tu benda tu akan dibawa dalam pihak kementerian untuk dibuat paperwork, untuk dibincangkan dan dibawa kepada bacaan rang undang-undang pertama. Dan untuk rang undang-undang ni untuk dibacakan di parlimen pun kena ikut turn. Dan di mana lagi kadang-kadang ada gangguan-gangguan daripada mungkin ada isu lah kan. So membuatkan rang undang-undang tu tidak dapat dibahas dengan begitu sempurna. Lepas tu sudah bacaan kedua pun ambil masa. Dan untuk melaksanakan satu rang undang-undang ni ambil masa kadang-kadang 1-2 tahun, kadang-kadang sampai habis penggal pun belum habis bahas. Ya, betul. Dan untuk implement perkara ini dia kena ikut kepada dasar ataupun visi menteri itu sendiri. Ataupun kerajaan itu sendiri. Jadi kalau perkara-perkara pokok sebegini pun belum difahami oleh kumpulan-kumpulan kecil itu, maka saya rasa ibarat Razman cakap tadi, baik duduk di rumah diam-diam. Sebab bukan apa? Bertukar lagi kerajaan, mereka akan bawa dasar baru. Mereka akan bawa lagi dasar baru. So kita hanya bergelut dengan siapa dasar yang lebih baik, tapi implementasinya belum ada. Kan implementasinya. Yang pentingnya adalah implementasi kepada dasar. Bukannya hanya kita membentangkan dasar kita begini, idea kita yang cukup cantik, tetapi execution dia zero. Itu yang paling penting tu, Saudara Razman. Saya rasa kita punya politik ni sudah mulai untuk healing dan kita pun sudah agak stabil, di mana keyakinan kita punya pelabur pun sudah makin bertambah, di mana lagi usaha daripada kerajaan negeri itu sendiri. Kita pun sendiri melihatlah usaha kerajaan negeri, kerajaan persekutuan. Kalau kita lihat PM kita, CM kita, kita punya menteri pelaburan pun acap kali adakan pertemuan dengan duta-duta besar, dengan negara-negara lain untuk bincangkan kepentingan bersama kan. So ini adalah satu benda yang sihat. Saya lihat kita punya perkembangan politik ni sudah beralih kepada satu, dan dia kalaupun bertukar lagi, saya tidak pastilah kalau sama ada kalau bertukar lagi kita punya pucuk pimpinan kerajaan negeri ke kerajaan persekutuan ke, kalau bertukar lagi kita tidak tahu bagaimana kerajaan yang seterusnya akan memimpin Malaysia ini. Adakah dia akan semakin membaik atau dia akan go to the flow ya, ikut seperti mana yang sebelum ini, atau dia lebih worse daripada yang sebelum-sebelumnya. Betul. Dan itu pokok-pokok persoalan yang perlu kita utarakanlah kepada kumpulan-kumpulan kecil. Dan saya lihat juga mereka ni ada minat dari segi partisipasi mereka dalam parti politik, khususnya di Sabah. Tapi saya tidak pasti sama ada mereka sudah daftarkan mereka punya pertubuhan ini di ROS atau sebaliknya. So saya rasa pun mereka sekarang tengah mungkin ada usaha untuk gerak perang saraf, untuk sebarkan propaganda begini. Saya rasa tindakan-tindakan seperti ini adalah tidak bertanggung jawab sama sekali, di mana kita menghadapi cabaran untuk memulihkan negara kita di era pasca Covid, apalagi dari segi kestabilan politik kita ada cabaran untuk memulihkan, ditambah lagi dengan isu-isu seperti ini. Dan saya apabila saya melihat bendera kebanggaan kita, bendera Malaysia itu diturunkan, saya juga berasa sedih. Sebab kenapa? Sebab bendera itu mewakili
negeri kita. Negeri kita Sabah, sebab kita bersama-sama membentuk Malaysia. Dan apabila diturunkan kita berasa sedih. Ya. Kan? Dan Setuju. saya juga lihat bahwa sekumpulan kumpulan-kumpulan kecil yang menyatakan hasrat nih untuk keluar daripada Sabah nih untuk membawa satu fahaman baru dalam kalangan masyarakat kita kan. Saya melihat tidak ada inclusivity dalam kalangan perjuangan mereka. Saya melihat mereka hanya tertumpu kepada 1-2 suku kaum saja. Sedangkan kita ini masyarakat Sabah ni majmuk, majmuk, apalagi ditambah lagi dengan federal, kita perpaduan kita ni banyak, kita punya suku kaum yang kita kena penuhi permintaan dan kita penuh jaga kita punya keistimewaan ini. Dan saya tidak melihat, dan saya ada fokus lah, saya ada prediction bahwa sekiranya mereka ni berjaya untuk menubuhkan ataupun mempengaruhi rakyat Sabah, saya tidak lihat mereka punya fahaman ini dapat sampai ke segenap pelusuk rakyat di Sabah ataupun di Sarawak itu sendiri, sebab mereka ada istilah selektif dalam perjuangan mereka. So saya tidak mau mention, tapi kita tidak boleh nafikan bahwa kita sudah dipecah perintahkan bukan sekadar dalam wilayah, tapi dari segi partisipasi politik kita pun kita mengikut suku kaum. Dan itu perkara yang tidak boleh dinafikan. Tetapi bila kita lihat sudah pasca PRU ke-14, PRU ke-15 nih, kita sudah mulai membentuk satu kesatuan dalam politik kita. Dan kesatuan politik kita ini sangat penting, Saudara Razman. Kalau kita tidak ada kesatuan, lihatlah macam mana kita terumbang-ambing kan. So kita perlu mencontohilah kita punya rakan jiran kita di Sarawak yang mana mereka begitu utuh, mereka begitu bersatu, dorang ada kesatuan mereka, dorang mewakili seluruh rakyat Sarawak untuk memenuhi tuntutan-tuntutan mereka terhadap MA63. Dan itu juga adalah yang kita cuba bawa di Sabah ni. So kita berharaplah sebagai rakyat yang kecil ini, kita berharap agar kita punya rakyat bersatulah dalam menyuarakan pandangan mereka. Kita bersatu untuk kita memperkukuhkan, bukan kita bersatu untuk menjatuhkan. Ya, betul, saya setuju. Dan Saudara Razman mungkin boleh tambah sedikit lah tentang kita punya pembangunan, update-update terkini lah berkenaan tentang apa yang kerajaan negeri Sabah ataupun kerajaan Madani yang kita lihat pembaruan-pembaruan yang mereka telah bawakan untuk kita sebagai rakyat yang menerima manfaat ini. Teruskan. Mungkin sebelum saya mulas berkenaan dengan persoalan tadi, saya mungkin suka mendengar berkenaan dengan perkataan eksperimen lah. Sebab saya ni pun batch 99 yang selalu menjadi mangsa pertukaran polisi kerajaan lah kan kiranya. Bila sebut pasal eksperimen, Saudara Wira pun ada sebut tadi yang usia kerajaan Persekutuan Malaysia ni pun baru 61 tahun. Dan 61 tahun tu kalau dari sudut pembentukan negara dia memang agak muda lah. So dulu waktu zaman belajar dulu, ada kawan sahabat saya pernah cakap, Malaysia ni dia melalui fasa-fasa yang pembesaran yang sangat panjang lah kira-kira kan. Pada waktu kita masih dalam umur kanak-kanak, kita punya fokus lebih kepada pembuatan kereta, membina bangunan tinggi. So itu adalah sifat keanak-anakan. Dan bila kita beranjak, mungkin kita sudah rasa lebih dewasa, seperti yang sekarang, kita memikirkan kebahagiaan yang sepatutnya dimiliki oleh satu individu telah. Maksudnya kita macam contoh per kapita lah, kiranya kita sebut pasal manfaat yang akan diterima oleh satu-satu orang tu. Dan itulah yang kita harapkan sebenarnya. Dan bila sebut pasal perubahan polisi itu juga pada tahun, mungkin kita sebut pasal pendidikan insyaAllah kali. Pendidikan pada waktu saya kiranya pada 98 lah, kiranya batch 98 adalah pengakhiran kepada PMR. Dan selepas daripada itu adalah PBS, MR, PT3. Dan kami punya dasar tu berubah pada saat-saat akhir lah. Kiranya pada waktu tu dia masih guna band 1, band 2, band 3. Last dia tiba-tiba tukar pergi grade sudah balik. Maksudnya A, B, C, D, E, F, G. So benda tu mengganggu sebenarnya
kita punya fokus lah, terutama kepada kami selaku tikus makmal nih. Mungkin memang agak terganggu dengan benda tu lah, sebab fokus mau belajar sekejap, mau fokus format berubah-ubah, so benda tu memang agak mengganggu dan kami pun performance pun mungkin terganggu disebabkan benda tu lah. Dan itulah yang kita perlu fikirkan, maksudnya kita mesti berhenti bereksperimentasi dan kita mesti mengambil iktibar daripada eksperimen-eksperimen yang sudah kita ada, untuk memastikan yang kita ni tidak mengulangi benda yang tidak sepatutnya kita ulang. That's why apa yang paling penting untuk kita menuju ke hadapan, bila sebut pasal kesatuan juga tadi, kita mesti berjiwa besar lah. Ada mungkin bentuk-bentuk mungkin perbezaan yang kita ada, tapi kita mesti raikan benda tu. Kita mesti menghargai perbezaan-perbezaan tu dan kita mesti move on dan menuju ke arah kematangan. Sebab kalau kita bersifat selektif macam disebut tadi, bersifat selektif disebabkan satu-satu perkara kita terus rasa macam yang kalau kita dulu, kalau dalam budak-budak dulu, kau tak payah datang pergi kedaiku sebab aku nak kawan kau sudah. So konsep-konsep begitu berlaku dalam kita punya keadaan lah kan, walaupun semuanya pun sudah dewasa, mungkin bahkan lagi veteran daripada kita sebenarnya. So pemimpin-pemimpin yang sudah veteran perlu memberikan contoh yang baik kepada pemimpin-pemimpin muda, supaya maksudnya tidak berulang perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Dan bila sebut pasal manfaat, rasanya memang kita sudah banyak menerima manfaat lah. I think dari, kalau kita ambil mungkin daripada apa yang baru diumumkan oleh Perdana Menteri berkenaan dengan kenaikan gaji lah penjawat awam. So itu merupakan satu progres yang sangat efektif lah I think. Sebab setelah beberapa dekad mungkin dia tidak pernah dinaikkan pun. Dan bila kita sebut pasal kos sara hidup sekarang, belum tentu dia menampung sebenarnya kan. Betul. Dan bila ada peningkatan tu, kiranya itu satu bentuk perubahan yang sangat positif lah. Dan kerajaan pun dari Kementerian Ekonomi sendiri pun dia ada satu dasar gaji progresif, gaji minima. So gaji minima sudah dilaksanakan, which is 1,500 lah, yang begitu. Tapi untuk gaji progresif, dia sedang dalam usaha supaya maksudnya tidak kira kerajaan ataupun swasta, kita terdorong ke arah pembentukan gaji progresif. Kita ada insentif yang akan diberikan kepada mungkin pengusaha syarikat dan sebagainya, untuk memastikan rakyat nih, tidak kira dia bekerja di dalam sektor swasta ataupun kerajaan, dia mendapatkan manfaat yang mampu memberikan mereka kehidupan yang lebih selesa dan sebagainya. So itu merupakan salah satu mungkin manfaat, dan saya yakin dengan kedatangan pelaburan mungkin daripada mungkin I think yang dalam terdekat yang baru diumumkan mungkin Intel lah I think. So dia punya CEO datang ke Malaysia, dan mungkin mungkin satu cerita yang lucu juga, bila maksudnya Presiden Jokowi sendiri datang jumpa Elon Musk, tapi at the end of the day dia lebih berminat untuk datang ke Malaysia, maksudnya untuk melabur. So itu merupakan satu bentuk penghargaan terhadap negara kita, dan perkara itu kita mesti terus raikan lah. Kita tidak boleh disebabkan mungkin kita punya perbezaan yang terlalu remeh menyebabkan kita mengabaikan maslahat yang lebih besar. So itu daripada saya lah kiranya. Dan mungkin rasanya teruskan ya. Dan mungkin bila sebut pasal ni, mungkin saudara Wira mungkin ada pandangan kali kan berkenaan dengan, atau mungkin kita sudah sampai ke penghujung kah ni, ataupun macam mana? Kita hampir ke penghujung kita punya sesi podcast ni kan. Tapi sebelum tu kita mungkin sebagai kita punya mungkin kesimpulan ataupun kita boleh wrap up lah. Saya mungkin jawab dulu apa yang persoalan yang dikemukakan kepada saya daripada saudara Razman yang tadi yang saya suka itu berkenaan tentang update terkini kan, apa dasar-dasar yang baru yang telah kita ni sebagai penerima manfaat kan, yang mana kalau kita lihat satu, kalau dari segi kerajaan negeri pun kita sudah banyak buat, terutamanya macam rumah SMJ kan, kerajaan negeri pun sudah buat untuk golongan-golongan asnaf dan juga B40 untuk menerima manfaat ini. Mana lagi dengan kesungguhan kerajaan negeri untuk
memartabatkan modal insan itu sendiri Ya. melalui banyak program-program. Kita beri peluang kepada anak-anak muda melalui Fellow SMJ. Oh, Fellow SMJ, betul. Fellow SMJ. Kita dua pun terlibat dulu Ya, kan. kita kan Fellow SMJ. So kita menerima manfaat daripada itu. Lepas tu kita ada Dewan Belia Sabah. Ya. Yang mana kita bagi peluang kepada anak-anak muda untuk menyuarakan pandangan, idea, diusulkan di Dewan Undangan Negeri dan juga dihadiri oleh Ketua Menteri sendiri itu. Dan banyak lagi dari segi kesejahteraan rakyat. Dan juga saya paling suka apabila CM kita sebut tentang peningkatan dana peruntukan untuk beasiswa. Ya, betul. Yang mana 2023 dia 50 juta something dan tahun ini dia naik pergi 101 juta. Itu adalah bukti bahawa kita punya kerajaan negeri begitu mengambil berat tentang pembangunan modal insan ni, yang mana dia mau rakyat dia semua pandai-pandai dapat beasiswa. Saya pun dulu terima beasiswa juga. Alhamdulillah. Beasiswa kerajaan negeri Sabah. So saya berterima kasih lah kepada kerajaan negeri yang mana memberikan saya beasiswa tersebut. Sampailah ke hari ini alhamdulillah sudah graduate dan juga akan terus menyumbang bakti kembali kepada negeri dan juga kepada masyarakat khususnya. Ya. So mungkin kalau saya pula mungkin kalau sebut pasal beasiswa mungkin saya tidak dapat daripada kerajaan negeri, tapi saya dapat daripada Tunku Abdul Rahman. Tapi saya suka bila sebut pasal pendidikan ni, kita nampak dia punya momentum kan semenjak daripada mungkin kerajaan Datuk Seri Panglima Haji dia naik tu. Peningkatan dari sudut dana tu memang berlaku lah. Maksudnya sangat signifikan dan benda tu patutnya kita puji. Rasanya memang sangat memberikan manfaat lah kiranya. Dan bila sebut pasal beasiswa ni juga, waktu saya dulu awal-awal lah bila sebut pasal Fellow SMJ, waktu saya masuk di Tenom, time itu rasanya saya ada jumpa satu orang budak, dia jadi MC waktu tu, dia baru habis Form 6, dia dapat Universiti Malaysia Kelantan. Dan bila sebut pasal Kelantan, for sure memang jauh lah kan. Betul. Sangat jauh. Dan to be honest, pada waktu tersebut dia sudah give up mau study. Dia cakap jauh betul ni, jauh daripada family, tiada duit lagi apa semua kan. So dia time tu memang give up. Tapi pada saya waktu itu bila kita datang program sana, salah satu tanggungjawab sosial kami adalah untuk pastikan dia dapat maklumat yang tepat dan memberikan manfaat dengan dia. So saya beritahu dengan dia, sebenarnya kau boleh apply ni BKNS, dia beasiswa kerajaan negeri lah. Dan selain daripada kau apply beasiswa kerajaan negeri, kau boleh apply je tu Budi, maksudnya bantuan tunai yang pertama kali itulah IPT, untuk IPT kan. So dia dapat 2K. So time tu to be honest dia memang rasa yang bolehkah saya pindah PUMS, itu lagi dekat dia cakap. Tapi disebabkan ada bantuan tu dan saya assist dia lah kiranya bagian borang untuk memohon kepada mungkin kepada tugas-tugas khas untuk dia dapat dana tu lah. Dan sekarang dia sudah berada di Universiti Malaysia Kelantan dan dia sedang aktif bermain bola. Dan itu merupakan satu bentuk penghargaan kepada kerajaan negeri lah. Saya berikan kredit kepada kerajaan negeri. Maksudnya disebabkan dia dapat maklumat tu, dia dapat menyambungkan pelajaran. Dan saya yakin dan percaya mungkin dengan kewujudan portal pendidikan yang baru diumumkan, baru diwar-warkan ni, rasanya dia memberikan lagi maklumat yang lebih besar kepada para modal insan yang kita bakal bentuk lah. So itu merupakan satu bentuk kiranya usaha yang perlu dihargai lah. Dan kita perlu menyebarluaskan maksudnya kelebihan-kelebihan yang ada ataupun manfaat-manfaat yang sepatutnya diterima oleh rakyat Sabah lah terutamanya. Macam contoh rasanya kita pun ada Syabas juga kan. Ada tiket lagi, tiket penerbangan. Ada tiket penerbangan subsidi. Kan? Dulu time saya tiada nih. Ya. Tiket penerbangan mana ada dulu, tapi bagus. Sekarang kan pelajar-pelajar sekarang dapat keistimewaan dan bantuan. Saya rasa 300 600 ya. Seorang. Oh, cukup bagus loh. Kalau saya time ni masih belajar, mungkin pun saya pun mohon tu barang. Tapi itulah bukan sudah pelajar kan. Dan kita pun ada juga skim Jaya Usahawan Belia Sabah. So itu pun merupakan satu bentuk penghargaan kepada usahawan-usahawan kecil yang baru memulakan perniagaan dan sebagainya, untuk memberikan motivasi lah. So itu merupakan satu bentuk yang
mungkin kerajaan sebelum ini belum pernah lakukan, tapi sekarang kerajaan mungkin dia progresif, dia laksanakan benda tu. So saya fikir tidak patutlah ada pemikiran-pemikiran yang regresif lah, regresif yang membawa kita ke belakang. Betul. Ya, sepatutnya kita menuju progresif, maju ke depan dan terus memperbaiki apa kelemahan-kelemahan yang ada. Betul. Dan bila sebut begitu juga, saya harap kita yang selaku penerima manfaat ni, kita tidak lupa diri lah. Betul. Maksudnya bila kita menerima manfaat itu bukan maksudnya kita terhutang budi dengan kerajaan negeri, tapi kita mempunyai satu tanggungjawab sosial untuk membangunkan negeri kita. Betul, betul. Itu yang lebih penting lah sebenarnya. Daripada saya mungkin itu sedikit sebanyak daripada pesanan saya mungkin, dan saya mengharapkan mungkin di dalam kita berpolitik, dalam kita membawa suara-suara daripada Borneo, Sabah terutamanya. Saya mengharapkan kita berpolitik secara matang. Betul. Dan kita menyampaikan suara-suara rakyat dari sudut yang sangat positif lah. Maksudnya bukan positif tu, dia bukan bermaksud dia nak boleh ada yang benda yang mungkin menyakitkan hati pihak lawan contohnya. Tapi dia mesti kita kiranya ada substance lah. Dia mesti ada fakta yang jelas dan sebagainya. Supaya maksudnya kita nampak ada credibility untuk melakukan sesuatu ataupun untuk kita menjadi pemimpin. Kalau setakat kita bercakap pasal penyelewengan, pada saya lah waktu saya menjadi pimpinan mahasiswa dulu, apa yang paling penting adalah kita memberikan maklumat yang betul. Dan di dalam Islam pun kita ada satu tanggungjawab yang besar. Kita mesti menyampaikan apa yang kita tahu. Kalau kita tidak tahu, kita diam. Dan bila sebut pasal tahu itu juga, kita mesti maksudnya bertanggung jawab daripada apa yang kita cakap lah. Betul. Ya, jangan yang menyebarkan benda yang palsu lah. Benda tu sangat menyedihkan lah. Dan benda itulah yang akan pada akhirnya akan membawa kita ke, mungkin hari ini, mungkin pada waktu orang sudah menerima benda tu, waktu sudah huru-hara, mungkin kita gembira lah sebab ramai sudah orang percaya dengan apa yang kita cakap. Tapi what next? The most important thing we should ask to ourselves is what next after we do that thing lah. So mungkin Saudara Wira mungkin ada kata-kata terakhir mungkin sebelum kita menutup sesi kita ni. Ya, saya suka sentuh tentang tanggung jawab untuk kita menyebarkan maklumat dan juga inisiatif-inisiatif yang telah kita sebagai kita penerima manfaatkan apa yang kita terima, dan iyalah kita pun berkembang dan membesar dengan dasar-dasar kerajaan, tidak kira kerajaan negeri kah, kerajaan persekutuan kah, kita memang di era itu. Dan saya pun ada yang bersetuju juga lah dengan dasar-dasar kerajaan, dan ada juga yang kurang setuju. Itu biasalah kan, pendapat pribadi. Tetapi ianya tidak membawakan kita untuk memecah belahkan lah. Dia berbeza pendapat tu baik sebenarnya kan, untuk kita cari, untuk kita tahu baik solusi, untuk kita mencapai satu objectivity yang betul-betul solid lah, untuk kita memajukan negeri ataupun negara. Dan tapi saya mau ulas sedikit nih tentang yang ada sebilangan orang politik kan, dia terlalu agresif, dia terlampau semua isu dia nak utarakan kan. Itu sebenarnya oke. Ya, kita tidak ada masalah kan. Memang politik is retorik, tapi biarlah retorik itu bersandarkan kepada fakta-fakta yang jelas, yang bertanggung jawab dan bukan menimbulkan fitnah dan boleh mengakibatkan huru-hara lah dalam kita punya negeri ataupun negara lah. So benda-benda seperti ini contohnya macam SKMM dan juga pihak-pihak yang berwajib seperti PDRM perlu ambil tindakan yang tegas lah, membuat siasatan dan juga membendunglah perkara-perkara ini. Sebab kalau perkara ini tidak dibendung, kita risau benda ini akan menjadi barah. Dan apabila menjadi barah, benda tu kita sukar mau kawal, dan maka ialah benda-benda yang tidak diinginilah bakal berlaku kan. Dan ialah kalau kita pun sudah cerita tentang kedaulatan, kita pun sudah cerita tentang perkembangan MS63, kita pun sudah bercerita tentang komitmen kerajaan negeri terhadap tuntutan-tuntutan ini pun sudah dipenuhi. Ada yang masih lagi berbaki dan banyak lagi lah yang kita sudah bincangkan tadi kan, soal pendidikan,
soal apa lagi nama dia itu, inisiatif kerajaan, kan kita sudah bincang, dan kita berharaplah agar perbincangan kita pada hari ini mungkin boleh lagi diperpanjangkan dengan topik-topik yang lebih khusus kan untuk kita kan. Insyaallah saya pun dari saya rasanya itu saja setakat ini, dan saya berharap agar sesi pencerahan ini bukan saja digerakkan oleh individu-individu ataupun kumpulan-kumpulan tertentu, tetapi kerajaan maupun kerajaan negeri, kerajaan persekutuan pun mungkin boleh ambil kaedah yang sama ataupun konsep yang sama untuk kita lebih menerangkan lagi dan memberikan kefahaman yang sepatutnya rakyat faham. Inilah kefahaman yang betul-betul yang jelas, yang ada hala tujunya, bukannya kefahaman yang menyimpang dan membawa kepada perpecahan kita. So integrasi kita ni penting nih Razman. Ya, betul. Saya pernah fellow di Kementerian Perpaduan lah. Jadi saya ni kalau perpaduan ni memang dekat di hati lah. Jadi untuk kita mau satu padukan berbagai kaum ni memang agak payah. Dan kita sudah coba 61 tahun ni banyak sudah program, banyak sudah dasar yang telah dirangka, yang telah diimplementkan, dan kita lagi masih juga menghadapi cabaran yang sama. Cuma sebagai rakyat yang bertanggung jawab, rakyat yang sayangkan akan negara, kita kekalkan apa yang baik dan kita tambah baik apa yang kurang. Bukanlah tindakan kita apabila kita melihat satu dasar tidak memihak kepada kehendak kita, kepada kehendak kumpulan, sama ada ialah orang-orang yang berkepentingan tidak memihak kepada kita mulai memberontak dan kita mulai untuk membawa orang lain dalam penyelewengan kita. So itu adalah tindakan yang tidak wajar, dan sebagai orang yang cintakan negara, kalau boleh lah kan, kita punya bendera negara kita tuh kita sayang, kita bilang orang kita hormati bendera itulah negara kita. Kita hidup bernegara, bukan kita hidup di era pasca kolonial ataupun pasca sebelum kolonial. Kita bukan hidup di zaman itu sudah. Kita sudah menuju ke satu hala tuju baru. Kita pun setiap tahun kita sudah ada rancangan Malaysia sekarang kita tak tahu rancangan Malaysia ke berapa, ke 15 ke 16. So kita pun ada hala 7 Sabah Maju Jaya 2021-25. So tahun depan kita akan lihat the end of resort, dasar-dasar yang sudah dibentangkan dan sudah diimplementkan untuk tempo 5 tahun ini untuk Kerajaan Negeri Sabah dan juga Kerajaan Persekutuan. Kita sudah lihat hasilnya, dan adakah kita perlu lagi untuk bermula daripada kosong? Ya, betul, saya setuju. Adakah kita perlu lagi berulang daripada kosong, atau kita teruskan apa yang ada? Kan? Sebab kalau kita mula lagi dari kosong, kita kena macam saudara Razman tadi cakap, kita kena walk 300%. Kita sudah walk 100% pun kita sudah penat. Apalagi kalau kita mau kejar 300%, itu satu benda yang amat merugikan lah sebagai kita generasi sekarang dan generasi akan datang. So pentingnya untuk kita berikan kefahaman, berikan pendidikan yang formal, berikan pendidikan yang betul, sahih, yang objektif kepada masyarakat kita di luar sana agar tidak terpengaruh lah dengan anasir-anasir sebegini, dengan dakwah-dakwah yang sebenarnya mempunyai kepentingan dari segi politik ataupun dari segi kepentingan agenda masing-masing. Ya, saya setuju. So mungkin tambahan sedikit sebelum kita akhiri kita punya sesi kita pada pagi ini. So mungkin daripada saudara Razman mungkin boleh gulung sedikit lah kita punya perbincangannya. Ya, rasanya saya setuju dengan apa yang dinyatakan oleh saudara Wira tadi, dan saya mengharapkan kita bersatu padu, kita bersama dalam semangat integrasi nasional dan membawa kepada perpaduan negara. Kita masih menuju ke era yang sangat panjang lagi. Kita masih banyak benda yang perlu dicapai dan perlu disampaikan dengan generasi-generasi yang seterusnya. Dan untuk kita menyampaikan apa yang kita ada pada waktu sekarang kepada generasi yang seterusnya, kita mesti kiranya mempunyai suatu tanggung jawab lah. Dan itulah kiranya penutup kepada hari kita pada hari ini.
So daripada saya itu saja dan daripada saudara pun itu saja. Itu saja. So itulah, sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih.